Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih uh, kepada anda semua kerana sudi hadir lagi ya, di channel saya ya. Saya harap anda semua berada dalam keadaan sihat dan dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala selalu ya. Saya ingin memaklumkan untuk pengetahuan anda semua bahawa video-video di channel saya kini terbahagi kepada tiga segmen iaitu gejala sosial yang memaparkan video-video ceramah saya dan uh, Interview-interview saya lah, uh, kisah-kisah saya interview budak-budak ni yang yang melibatkan dengan gejala sosial ni. Uh, segmen misteri pula, kisah-kisah benar yang saya alami sejak kecil lagi dan uh, terkini saya ada segmen santai di mana kita bercerita tentang hal ehwal semasa juga tentang hiburan ya. Yeah? Okey, di video misteri kali ini saya ingin membawa anda kembali di tahun 1962. Dah lama dah tu ya. Yeah? Masa tu ada di antara kalangan anda semua yang belum lahir lagi. Setahun dua sebelum tu, ayah saya membeli sebuah rumah dan tanah di kampung Paroi, Seremban. Saya ni anak ke-8 dari sembilan adik-beradik. Ya. Pada masa itu saya berusia 7 tahun dan adik perempuan saya lima tahun. Di kawasan rumah masa tu, ada terdapat pokok-pokok kelapa, pokok rambutan, kampung lah katakan ya. Banyak pokok-pokok. Di antaranya, Terdapat pokok kelapa yang tak berapa tinggi. Tak silap saya orang panggil kelapa gading ke namanya ya. Kalau dia berbuah sekali tu ada memang cukup banyaklah buahnya ya. Warna kuning kebanyakannya. Satu petang ketika ramai kawan-kawan bermain di halaman rumah saya dan adik saya terlihat sebiji buah kelapa agak kering. Mungkin terjatuh dah daripada perpahnya. Kami kanak-kanak ketika tu dan pastilah teruja melihatnya. Saya ambil kelapa tu, kemudian kami cari parang. Parang ni mak saya selalu gunakan untuk merawat pokok-pokok dia. Ya? Budak lah kami ketika itu, budak lah katakan pasti ada sifat ingin tahu. Kami berdua berempat pulas nak kopik kelapa tu. Berpeluh juga dibuatnya. Tapi perasaan ingin tahu membuatkan saya bersungguh-sungguh. Akhirnya kelapa tu dapat kami belah dua. Ya sakit juga tangan saya mengenjukkannya. Anda semua nak tahu tak apa yang kami jumpa? Bukan tahyul, ini benar-benar kami temui. Adik saya sekarang ni dah bercucu dah. Dulu beliau seorang guru. Beliau boleh menceritakan kejadian pelik ni yang kami alami bersama ketika itu. Apabila terbelah saja kelapa tu, kami terperanjat sangat melihat sebilah keris besi kecil yang terletak betul-betul dalam salah satu kepingan kelapa tu keris ni keris besi tau tanpa uh, sarung keris lah dia tak ada sarung dia kecil bentuknya dan beluk atau berlekuk berwarna hitam saya ingat lagi kami sungguh terperanjat saya terus mengambil dan genggam yang di dalam tangan kanan saya sangat-sangat excited lah ni masa ni teruja sangat kan kami menjerit dan berlari ke arah rumah Hajat hati masa tu nak tunjukkan keris tu pada mak dan ayah saya. Tapi tiba-tiba Sebelum sempat menunjukkan, keris itu tiba-tiba hilang dalam genggaman saya. Ghaib begitu sahaja. Anda semua nak tahu, saya susah nak yakinkan keluarga saya tentang penemuan ini. Tapi adik saya ada ketika itu untuk mengesahkannya. Anda sendiri pun susah nak percaya kan? Apa yang ingin saya ceritakan kali ini jika diikutan memang susah nak kita percaya oleh akal fikiran. Namun kisah ini benar-benar terjadi kepada saya dan adik saya masa itu. Malah memang susah nak yakin ke keluarga bahawa kejadian itu benar-benar terjadi -benar hinggalah beberapa tahun kemudian lama atau dalam 10 atau 12 tahun berlaku lagi satu kejadian yang mungkin mungkin ada kaitan dengan penuan, penemuan penemuan uh, benda ni eh jadi insyaallah kalau tiba masanya saya akan uh, kisahkan melalui segmen misteri saya insyaallah ya eh? okey berbalik kepada cerita ni tadi moral cerita ni kita yakin kita kena yakin bahawa Segala kejadian di dunia ini sama ada kejadian biasa maupun yang pelik ke atau misteri ke adalah bukti kekuasaan Allah Subhanahu menjadikan segala sesuatu di muka bumi ini Allah amat berkuasa menjadikannya. Tak pasti kita apa yang Allah takdirkan bagi kehidupan mendatang kita. Misteri, ianya memang misteri. Tapi saya tak menganggapnya kurafat lah. Saya menyaksikannya sendiri. Allahuakbar ya Allah itu Maha pencipta. Kesah ini mengingatkan kita terutama ibu bapa bahawa naluri kanak-kanak adalah inquisitif atau sentiasa ingin tahu. Jadi ibu bapa terutama di zaman sekarang harus sentiasa mengawasi anak-anak supaya tidak melakukan perkara-perkara bahaya atau berunsur negatif. Dan kita sematkan dalam kepercayaan kita bahawa segala yang berlaku adalah dengan ketentuan dari Allah Subhanahu Wa Taala. Sehingga bertemu di lain kali, saya doakan anda semua dalam keadaan sehat selalu ya. Doakan juga kesihatan dan rezeki saya untuk meneruskan aktiviti bersama pelajar-pelajar dan golongan muda kita untuk menjauhi gejala sosial. Saya mohon maaf sekiranya terdapat uh, sebarang salah silap dan uh, dalam tutup kata saya kali inilah. Ya. Dan saya akhiri dengan Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh.